balik. Bawa balik. Bawa balik. Tak dengar, tak clear. Tak clear. Ya, betul. Kadang-kadang panggil simpang. Sebab kalau cakap habis 5 ringgit, tapi dia habis 50 ringgit. iya lah. Baik. Ambil gambar. Hai. Tak sabar nak unboxing untuk korang. Bayar-bayar. New camera. High quality dia. Hai.这个 camera 跟这个 camera 不是一样的咩？ Hai. 这个 camera 跟这个 camera 不是一样的咩？不一样。不是一样。不一样，你看这，masih cerah 这个 je. 抢了你啦！我想呢，主角不要这样子拿着来，人家抢你走了就完蛋了。 Okay, bye-bye. 讲不听的。 Eventually. Day 2 dekat Loyal. Ada problem bila on dia punya LCD tak ada apa-apa. Tahu. Semua ni nak beratur pergi masuk Loyal. Dia nak check suhu kita orang. Hai. Khabar sihat, alhamdulillah. The new one. That one. Itu yang lama. Bye-bye. Dah rakam. Orang pemandangannya bukan manusia. Iya, Mami yang tak nampak tadi. Kan? Ada rakam. Okay guys, so ni pemandangan dekat luar. Ni kira video test lah. Ni kira video test. Cakap keras. Thank you. Datang aja, cakap tak itu lebih itu. Kain, nak nanti Cepat lah Mami. masuk itu. Kain, apa kita? Ayan. Dah berfungsi.